Assalamualaikum. Hai, saya Nur Hazuri binti Aziz, PTM 180040638. Hari ini saya akan menunjukkan tutorial My 5 Sense, iaitu dera sentuhan. Bahan-bahan yang saya akan gunakan ialah langkah 1, sekarang ni saya ada kertas warna. Kemudian saya sudah dakarkan tapak tangan. Kemudian saya guntingkan mengikut garisan. Bahan yang saya akan gunakan sebagai alat sentuhan contohnya ialah selotip, kapas, eye sticker, tang dan juga double sided. Kemudian saya akan tampal bahan ini di atas jari-jari sebagai contoh. Akhir sekali, saya dah labelkan jari-jari mengikut contoh sentuhan. Yang pertama ialah sentuhan lembut, iaitu menggunakan kapas. Yang kedua ialah sentuhan gelembung, iaitu menggunakan eye sticker. Yang ketiga, sentuhan keras, iaitu butang. Yang keempat, sentuhan licin, iaitu selotip. Dan kelima, iaitu sentuhan melekit, iaitu double sided tip. Murid akan memegang dan menyentuh setiap contoh-contoh sentuhan ini. Oleh itu, dapat merangsang dera sentuhan. Sekian, terima kasih.